Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Sampai hati Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim membidas beberapa golongan Malaysia yang telah mengkritik langkah membawa rakyat Palestin yang cedera untuk dirawat di negara ini. Sampai hati Anwar mendakwa yang rakyat Malaysia yang telah mempersoalkan tindakannya itu sebagai orang yang tidak ambil berat kesengsaraan rakyat Palestin yang menderita akibat peperangan antara pihak milisya Hamas dan Zionis Israel. Kemanusiaan yang tidak ikhlas daripada ahli politik, sama ada kerajaan atau pembangkang, semata-mata untuk kepentingan populariti. Anwar marah kritiknya kerana egonya tersinggung. Kini ada 10 soalan yang perlukan jawapan. Yang pertama, perkara membawa rakyat Palestin ini telah jadi isu kerana hal ehwal rakyat di negara sendiri tidak terbela. Berani betul Anwar mencerca kritiknya dan juga menghina rakyat Malaysia sendiri. Dia tak faham ke yang kenyataan beliau menyindir bahawa rakyat Malaysia ini tidak mengambil berat dan kurang belas kasihan. Yang kedua, Anwar seolah-olah mendakwa kritik-kritiknya tak berhati perut dan tiada sifat peri kemanusiaan. Sebenarnya rakyat Malaysia penuh belas kasihan. Takkan ia tak sedar yang kritiknya bersikap kemanusiaan, tetapi keutamaan mereka dan tumpuan mereka lebih pada penderitaan rakyat Malaysia sendiri. Yang ketiga, jika ada panggilan untuk menderma kepada tujuan kemanusiaan, bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia, rakyat Malaysia yang berbilang kaum, tak kisah agama mereka dan khususnya golongan yang kurang mewah, telah cepat menyahut permintaan ini. Sebaliknya, Anwar patut tujukan kemarahannya kepada NGO seperti Aman Palestin yang kononnya mengutip jutaan ringgit dari rakyat Malaysia tetapi gagal menyampaikan wang ini kepada rakyat Palestin. NGO Aman Palestin ini didakwa menyeleweng sebanyak 70 juta ringgit. 70 juta ya. Jadi, kita patut tanya dan juga Anwar patut tanya, mana pergi duit ini? Yang keempat, terbanyak isu yang belum diselesai di negara ini tetapi Anwar seolah-olah beri tumpuan ke negara asing. Ia kata membantu rakyat Palestin dianggap sebagai kemanusiaan. Jadi, adakah hal ehwal rakyat dan penderitaan rakyat kita sendiri tak payah nak diambil beratkan? Yang kelima, mak saudara saya yang uzur, yang duduk luar bandar, Ipoh, tak mampu kos teksi pergi balik nak kutip ubat dari hospital Ipoh tiap-tiap 2 minggu ataupun tiap-tiap bulan. Pendapatannya hanya dari pension arwah suaminya. Duit pensionnya hanya beberapa ratus ringgit sebulan. Saya ingat kurang daripada RM1,000. Dia seperti ramai lagi rakyat Malaysia menghadapi kos barang naik dan krisis kos sara hidup. Dia kena pertimbangkan nak bayar teksi atau simpan duit nak beli makanan dan bayar elektrik. Ramai lagi macam makcik ni. Satu lagi kes ialah anak pada kawan saya yang duduk di Ulu Selangor. Anaknya ada barah otak, brain tumor. Ia bekas angkatan tentera dan masih muda lagi. Dia tak boleh bekerja kerana penglihatannya dan balansnya terjejas kerana barah ni. Jadi ia tak boleh menyara keluarganya.
Appointment di rumah sakit cukuplah lama nak tunggu. Akhirnya, selepas 8 bulan, ia telah meninggal dunia. Di Sabah dan Sarawak, banyak lagi kes yang berkait dengan perubatan yang mesti diselesaikan, seperti tragedi ibu mengandung Kam Agong dari Long Semadoh di kawasan Bukit di Ulu, Sarawak. Kam Agong telah meninggal dunia kerana kecuaian perubatan beberapa tahun yang lepas. Tetapi kan, ramai orang kata yang banyak lagi masalah masih terdapat di Ulu Semenanjung, Sabah dan juga Sarawak. Kalau Palestin yang 8,000 kilometer jauhnya dapat menerima bantuan perubatan serta pertolongan tenaga manusia dan logistik, mengapa tidak pula kepada rakyat sendiri, terutama sekali mereka yang hidup pendalaman apabila mereka perlukan bantuan. Yang keenam, Perdana Menteri kata, ini tanggungjawab yang kecil yang kita laksanakan, yang upaya kita lakukan kerana kita ada perasaan ihsan, timbang rasa dan tolong ringankan beban. Berapalah sangat 40 ataupun 50 orang dibandingkan dengan 40,000 orang yang ditembak ganas oleh Israel. Tapi kan kita kata, kalau ia pun nak tolong mereka yang dibom, yang ditembak, yang diseksa, yang rumah mereka dihancurkan dan sebagainya, mengapa tak juga tolong rakyat Yemen, negara Yemen ataupun Syria ataupun Selatan Sudan atau Somalia atau negara Nigeria ataupun Ukraine dan juga Bangladesh. Tindakan peri kemanusiaan ini tidak patut terhad pada golongan orang Islam dan rakyat Palestin saja. Peri kemanusiaan tidak ada dua darjat dan kita tak patut jadi hipokrit, munafik. Yang ketujuh, apa kriteria yang telah diguna untuk memilih 41 pesakit Palestin dan 86 waris mereka ni? Bukan saja rakyat Malaysia yang nak tahu, tapi juga rakyat Palestin yang ingin tahu. Kita semua pentingkan ketulusan. Sebagaimana yang ramai orang sedar, pertempuran Israel-Hamas, peristiwa yang berkaitan dengan konflik ini mengakibatkan penutupan sementara lintasan Kerem Shalom dan Rafah di sempadan Israel dan Mesir. The crossing at Rafah at the border with Israel and Egypt was temporarily closed. Kita tahu yang Israel dan Mesir hanya benarkan bantuan kemanusiaan saja pergi ke Gaza tetapi tidak benarkan pelarian keluar. Jadi, siapa rakyat Palestin ini yang berjaya dipilih datang ke Malaysia? Siapa mereka? Yang ke-8, kadang-kala ahli politik suka guna emosi dan buat orang ramai naik marah, terutama sekali pada pengkritik mereka. Anwar kata, kezaliman Israel menembak, bom, hancurkan rumah, bunuh bayi dan wanita. Malah baru-baru ini lelaki di penjara, ada yang diperkosa. Tetap semua ni pasti buat orang marah. Tetapi kan, Anwar mesti ada balance dalam hujahnya. Mengapa dia tak cerita bagaimana perang antara Israel dan Hamas ni bermula? Dia tak cerita apa pun yang terjadi pada 7 Oktober 2023 tahun lepas. Serangan Hamas dan tebusan orang Israel. Dia tak cerita semua tu. Kedua-dua pihak memang kejam. Kedua-dua pihak enggan berbincang supaya ada gencatan senjata. Israel nak rakyat tebusannya yang dicolek oleh milisya Hamas dipulangkan. Hamas pula mahu binasakan negara Israel.
Kedua-dua mereka ni tak mau beralah. Negara di Timur Tengah seperti Mesir, Qatar dan juga Amerika Syarikat masih pujuk Israel dan Hamas untuk berbincang. Dua diorang ni macam anjing dan kucing bergaduh. Dua-dua tak mau beralah. Dua-dua dah berdekat bergaduh. Kedua-dua pihak ni macam kepala batu dan kerai kepala. Itulah sebabnya kritik Anwar kata ia macam nak jadi Perdana Menteri Palestin. Tapi kan, lebih baik Anwar jaga hal ehwal rakyat sendiri dari jaga tepi kain orang. Ia juga buat kenyataan yang propaganda. Anwar kata rakyat Palestin tahu risikonya. Mungkin ditembak peluru berpandu Israel. Jadi orang-orang di dalam pesawat kapal terbang tu, misalnya ibu yang iringi anaknya tahu akan risiko. Israel bukan sebegitu bodoh ya nak tembak pesawat Malaysia dan mulakan insiden diplomatik pula. Yang ke-9. Kita nak tahu ya, berapa perbelanjaan Malaysia untuk rakyat Palestin sepanjang tahun lepas ni? Berapa kutipan derma? Berapa juta ringgit? Pendidikan tinggi rakyat Palestin yang dibelanjakan oleh rakyat Malaysia, berapa? Penerbangan kemanusiaan ni, berapa ringgit? Berapa juta ringgit? Atau ratusan ribu? Berapa? Pengendaliannya, kosnya. Kos nak bayar doktor, jururawat, hospital, ubat, kru darat, pekerja perubatan, allowance. Semua ni berapa ya? Sila beri senarai dan butir-butirnya. Dan akhir sekali, tiap-tiap kali sebelum pilihan raya kecil seperti di Nenggiri, Sungai Bakap dan juga Kuala Kubu Baru, terdapatlah berita dari Perdana Menteri ataupun menterinya yang gaji penjawat awam akan naik. Ini membimbangkan rakyat. Gaji penjawat awam dibiayai oleh rakyat Malaysia. Tapi mereka sedar prestasi tak mungkin meningkat. Gaji naik, prestasi mungkin tak naik. Rakyat Palestin dapat wang yang 100 juta ringgit juga dari rakyat Malaysia. Tapi kan, rakyat Malaysia, mereka dapat apa? Kera di hutan disusukan. Anak di rumah sendiri mati kelaparan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.